Good morning, Abi Madam. Abi Madam, kau nishing emang? Sakan di kuncang sa dalam caksua dahil ni video na nagkimo na dahil sa ngayon auditory mo ang baksa Mr. Mastin Sangma Dumstin Sangma Jerry Rider dunga hey hello nak bro nak sumpah ya sini subscriber ang okay ma dahil sa ngayon auditory mo district auditory mo sa ngayon dahil sa bazok ni bazok no dia arpo mayroon ka so bengang tumukon sa kay sumi Don seni dia kepun video yang rusak tu. Saya nak rusak tu ya. Di mana sekarang tu organis kan ni kemudian dia orang tu sekarang. Nah biar orang tu hari suna kata nama ya. Suna. Di mana sekarang tiga nanti lah bye bye. Cari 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 kuzar tu. Cakap tak apa ibar moni boh. Ni ramu cerai ni ramu kalau macam ni. Harus don seni channel tu. Don't forget subscribe. Don't forget to subscribe and like and subscribe. Sir Jerry, nama aku buat kena. Mungkin ada yang pun ada sekarang mungkin mungkin channel subscribe baru share kanan gua nabe. Share kanan gua nabe. Baik, tamat. Maiko kan, kan ma? Bi channel ko subscribe kat ko, mau like share kat ko. Nah, dia macam mana? Nasung ba? Dao cuma hole ni sokpa jok, dalam mandirang sokpa tu kuza ya, dao cuma pun ni sokpa jok kamka. Nah, minst tu biar perangkat rents kat sana kita, dao lihat cuma non program ugian. Oni kan? Yang cuma ibu jok, dao ni program ko mo, anga program ko jor jor miso kata gino. Video. Good morning. Program apa cincu? Hah? Mr. Thailand, Sir Binko, Sir Binko, atau Sir Dunstan? Apa yang maksud Sir? Hah? Cikius. Hello, Sir Jerry. Good morning. Good morning. Hey, Sir. Good morning. Oh, mereka akan kemana, darling man? Mana? Right. Masih ingin excited ma? Hello, madam. Good morning. Dia akan kembali darling kemana, mereka ma? Dia akan pura kaca nabe. Akan bo. Mungkin dia kaca nuk cang dulu. Nuk cang bo kaca ni. Good morning, Abi Madam. Namanya Abi Madam, ya Abi Madam suka jok. Nah, good morning, sir. Abi Madam, kau nishing emang. Selamat. Kali kah? Kali kah? Ya, ya. Dalam ni. Ina, ini kita perlu berbual. Asalnya sah, macam mana? Semua siapa? Acha, tak kalau orang kita main bukan ina, kita memerlukan lagi semua di sana.
তারপর বিয়ারবা সেকেন্ড গিবা ইয়া তোলা নিও বা ছেগে পো মা মোর কিনে এর জন্য যদি গোবি থামা বেলা ইয়া নিও না ইনা বিগো বা কমিউনিটি ডিসিশন কা আম বক্সা বিয়া সাকসা নাম্বার 36332715 ইউরানো পি সামা তোমা আচ্ছা তোমার দা ফলো করে না ইনফরমেশন সেই তো না দেবাই মোমেন্ট Dinayan, apa lagi? Sang tuh korban tuh ngomong. Tapi orang lagi calling aja mereka kok. Bini ID atau bimbing dia bini bini yang gini macam apa? Dapat kok? Mana je? Harum. Ini dah jadi donat. Nah, cincin. Wow. Nada salah sekarang cincin ni. Sambil ni tak sih cedek nombor? Ningan ikut cedek tuan. Ya, ya malik ni nak kuah. Emalik dia, yang order kaya kagak lakukan tau. Order kat di mana sahaja kami dah lakukan orang tu, macam orang tu dia. Okey, macam tu. Badi dalam kencing angkang ke sini sangat kemania. Badi dalam kencing angkang ke sini sangat kemania. Wah. Nah, cuma dia mau buat apa? Filmnya sekilas, filmnya mana?
Yo guys, Blah, welcome back to channel. Welcome back. This is our. This is our. Yes. Woo! Biryani. Chicken biryani. Chicken biryani.